Ah, kita yang ni ayam bakar. Abang nak seekor ke ataupun separuh? Kalau seekor RM30, kalau separuh RM17. Seekor eh? Nak yang mana? Yang ni eh? Nak separuh eh, baik. Tapi kalau separuh saya kena ambil yang tu. Boleh eh? Sebab tu dah ada yang separuh lah. Tengah dia boleh tak? Saya nak dia punya perlu dulu. Potong tengah dia, potong tengah. Maksudnya? Terbalik. Mana? Kejap. Ni. Minta maaf abang, memang tak boleh. Kita memang potong tengah macam ni. Ya. Kalau separuh macam ni, saya tak boleh buat macam ni. Kenapa dia? Ha, tak boleh. Kalau tak, abang... Kalau abang ambil seko boleh. Kalau ambil seko, saya bungkuskanlah separuh yang macam ni. So, seko. Seko potong... Potong peha-peha seko tapi bungkus dia separuh-separuh eh? Eh, bang. Bakar, bang. Okay, so yang ni potong ni abang eh? Abang nak pedas bang? Yang ni kan, kita akan letak dia punya sambal tu atas dia. Okay, sekarang ni kita ada letak sambal bumbu Bali atas dia. Lepas tu kita ada bagi free sauce lah. Ada sauce Thai dengan ni, sauce suki lah. Oh, dua je eh? Haa, dua je. Satu set. Seko kita bagi dia dua. So, kira ada tiga lah bang. Sambal atas dia dengan ni. Okay, sambal tu. Sambal ni nak lebih boleh tak? Boleh. Ya, boleh. Haa, cukup tak? Okay. Okay bang. Terima kasih bang.